السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأنت أكون رحماني رحمكم الله مسلمين المسلمات رحماني رحمكم الله يا الله تسهيل لقي الله رحمة تيسفيان كتاب شكر كذا الله malam ini seperti yang kita telah rancangkan pada Jumaat yang lalu yang mana kita akan menggantikan kita akan gunakan sesi malam ini untuk kuliah ganti bagi kelas yang pada hari uh, pada hari Rabu dan Khamis yang kita tidak dapat uh, jalankan alhamdulillah kita dapat teruskan pada malam ini kenapa kita perlu menggantikan kelas kerana kita sedaya upaya kita ingin menghabiskan ulang kaji sinopsis uh, 30 juzuk al-Quranul Karim ini sebelum kita menjelang masuknya bulan Ramadan al-Mubarak malam ni insya-Allah kita akan sama-sama uh, uh, menggambarkan kita sama-sama akan melalui ayat-ayat yang berada pada juzuk yang ke-12 Izinkan saya untuk uh, memaparkan nota Seperti yang kita biasa rujuk Baik, kita terus lihat kepada uh, komposisi Bagi juzuk yang ke-12 pada malam ini Baik, Juzuk yang ke-12 terdiri daripada dua surah surah Hud dan juga surah Yusuf. Okay. Surah Hud kita mulakan dengan ayat yang ke-6. Ini bermakna ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima surah Hud ia berada pada juzuk yang ke-11 yang kita telah selesai pada hari Jumaat yang lalu membincangkan juzuk yang ke-11 lima ayat yang pertama dari surah Hud ada pada juzuk yang ke-11. Okey, ayat yang ke-6 bermulalah sehi ayat yang ke-6 sampai habis keseluruhan surah Hud ia berada pada juzuk yang ke-12. Yang mana ayat-ayat ini boleh ditemukan pada muka surat 222 sehingga muka surat 235. Manakala surah yang lain yang membentuk juzuk yang ke-12 adalah surah Yusuf yang hanya melibatkan sebahagian daripada surah Yusuf. kita tidak surah juzuk ke-12 ini tidak mengambil keseluruhan surah Yusuf tapi sebahagian daripada surah Yusuf ia berada pada juzuk yang ke-12 yang mana 52 ayat yang pertama dalam surah Yusuf ini kita boleh temukan di dalam mushaf berada pada halaman 235 sehingga 241. Alhamdulillah, juzuk 12 ni kalau kita ikuti, kalau kita baca, kalau kita fahami, kita dah sampai Uh, kita kata 200 lebih muka surat daripada 604 keseluruhan muka surat di dalam Al-Quranul Karim. Baik, kita mulakan malam ini dengan kita terus masuk kepada perbincangan uh, surah Hud. Kita lihat segmen juzuk yang ke-12 surah Hud. Saya mohon maaf tuan-tuan kerana saya sebenarnya terlupa untuk memasukkan pendekatan di dalam nota ini kalau tuan-tuan lihat kebiasaannya sebelum kita masuk segmen bagi setiap surah yang berada di dalam juzuk berkenaan saya akan kemukakan terlebih dahulu pembuka bagi setiap juzuk dan penutup ayat bagi setiap juzuk. Namun pada malam ni saya sebenarnya tertinggal maklumat tersebut. Insya-Allah nanti saya saya berikan maklumat itu pada kuliah yang akan datang. Insya-Allah malam esok hari Isnin malam Selasa kita sambung nanti pada juzuk yang ke-13 saya akan kongsikan maklumat ini pada nota juzuk yang ke-13. Okay, kita teruskan kepada segmen uh, bagi juzuk yang ke-12 iaitu ayat-ayat yang berada di dalam surah Hud bermula ayat yang ke-6 sampai ayat yang ke-123. Baik, sebelum kita teruskan dengan uh, perincian Uh, pembahagian topik-topik berdasarkan kumpulan-kumpulan ayat atau yang disebut sebagai segmen juzuk uh, izinkan saya untuk menerangkan apakah kategori surah hud adakah dia surah yang makiyah atau madaniyah okay. apabila kita uh, mengikuti kita merujuk dalam kitab Ulumul Quran ilmu-ilmu tentang Al-Quran memang para ulama mereka mengatakan bahawa surah Hud ini kesemua ayatnya adalah surah Makiyah dia sama macam surah Yunus iaitu surah Makiyah okay, apa itu Makiyah Makiyah adalah istilah yang digunakan bagi menentukan mana-mana ayat yang turun sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ia dinamakan sebagai makkiyah sekalipun ayat-ayat itu dia tidak turun di bumi Mekah kalau dia turun luar Mekah pun selagi ia belum lagi tempoh Nabi berhijrah ia dipanggil makiyah kenapa kita perlu mengetahui surah ini makiyah ke atau madaniyah okey ini kerana apabila kita mengetahui surah yang sedang kita pelajari ini adalah surah makiyah kita akan menemukan okey kita akan menemukan isi kandungan surah makiah ini ia akan melibatkan ayat-ayat yang berkaitan dengan pembentukan akidah pengukuhan iman sebab itu ayat-ayat makiah dia ada kaitan dengan ayat-ayat yang menyebut tentang rukun-rukun iman rukun-rukun iman yang ada dalam surah Makiyah selalu kita temukan ada tiga. Yang pertama adalah tentang al-ilahiyah, ketuhanan. Cerita tentang Allah, kekuasaan Allah, ketauhidan, keesaan Allah, nama-nama Allah. Eh, begitu juga surah-surah Makiyah ayatnya penuh dengan menceritakan tentang Rasul-Rasul yang Allah utuskan. Begitu juga dalam surah Makiyah, dia akan memuatkan ayat-ayatnya berkaitan dengan hari pembalasan, hari penghisapan iaitu hari kiamat. Daripada tiga tajuk ni, Surah Hud ini, ia ayat-ayatnya banyak melibatkan topik berkenaan dengan tajuk kerasulan. Nah, maksudnya, ayat-ayat 123 ayat dalam Surah Hud ini, ia banyak menekankan tentang isu berkenaan dengan rasul Rasul yang Allah utuskan. Rasul-rasul ya, yang telah Allah utuskan, yang kita akan belajar sebentar lagi dalam surah Qud, kita akan temukan ada tujuh rasul. Salah satu rasul itu adalah rasul yang namanya dijadikan sebagai nama surah. Okay, siapa Rasul tu? Rasul itu adalah Nabi Allah Hud alaihi salatu wassalam. jadi surah Hud. Kita belajar surah Hud adalah tentang Nabi Allah Hud alaihi salatu wassalam. Okay, tetapi tuan-tuan kena ingat. Tuan-tuan kena ambil perhatian. ya. Tidak semestinya surah itu nama Rasul surah itu ada menceritakan tentang Rasul. Tidak semestinya. Tetapi selalunya seperti itu. Contohnya macam surah Khud. Ada cerita tentang Nabi Allah Khud. Nanti kita belajar sekejap lagi surah Yusuf. Ada cerita tentang Nabi Allah Yusuf. Okay. Ada surah seperti yang kita pelajari pada juzuk yang ke-11 tempoh hari surah itu namanya surah Yunus Nabi Yunus tetapi dalam ayat itu tidak menceritakan tentang Nabi Yunus tapi menceritakan tentang kaum dia kaum Nabi Yunus nah, sebab itu kena ambil perhatian di situ begitu juga yang kedua tidak semestinya surah itu namanya surah Rasul nama Rasul tu seperti Hud Membawa maksud surah itu mesti ayatnya banyak tentang rasul itu tidak semestinya. Ha, kalau seperti surah Yusuf, ha, memang tak dinafikan cerita Nabi Yusuf saja berada pada surah Yusuf. Ha, macam surah Nuh macam itu juga. Tetapi walaupun surah ini namanya surah Hud bukan memberi kesimpulan ayat-ayatnya panjang tentang nabi Allah Hud alaihi salatu wasalam tidak. Oke okay, nanti insyaallah kita akan sebutkan ketika mana kita perincikan lagi segmen-segmen di dalam ayat-ayat yang ayat-ayat surah Hud yang membentuk juzuk yang ke-12. Tapi kita boleh kata pada peringkat awal surah Hud ini surah yang banyak Allah memaparkan tentang Rasul-Rasul Yang telah Allah utuskan Kepada Kepada para manusia Mengikut umat-umat Bagi para Rasul ini Jadi untuk permulaan tajuk ni pun Sebenarnya kita dah uh, Dapat gambaran awal sebenarnya Walaupun uh, Kita tak hafal 123 ayat Surah Hud Kan Ada ayat pertama pun kita tak hafal Surah Hud macam saya lah pertama pun tak hafal surah khud ini, tetapi apabila kita mempelajari, kita melihat terlebih dahulu surah itu kategorinya apa, makiyah kemandaniah, dia seperti memberikan kita satu laluan untuk masuk surah ini sebenarnya penekanannya aa, tentang apa objektifnya tentang apa, so moga-moga, jika -moga, perempuan dapat aa, sedikit sebanyak aa, kita kata apa pendahuluan kepada membincangkan segmen Uh, surah Hud ini dengan lebih terperinci baik, tetangga perempuan, rahimani, rahimukumullah kita lanjutkan lagi okay. untuk lebih lagi uh, mendatangkan impak pada pembentukan emosi kita ketika membaca surah Hud izinkan saya menunjukkan uh, sedikit kita kata saya nak menunjukkan tentang uh, sejarah penurunan surah Hud ini dia turun sebelum Nabi Hijrah dia turun pada fasa yang keberapa sebab kita tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam dia menetap di di Makkahul Mukarramah selama 13 tahun Nabi berada di Madinah selama Mekah selama 13 tahun okey turunnya surah Hud ini sebenarnya surah yang turun pada fasa Nabi SAW dah hampir hampir kena keluar berhijrah ke Madinatul Al-Munawwarah. Maknanya dia turun tu dalam fasa tahun yang tahun Nabi sudah berada 11 tahun di Makatul Mukarramah. Dan Nabi nak pergi hijrah lah pada tahun yang ke-13 tu. Pada tahun berikut Nabi nak hijrah. Pada pada tahun-tahun inilah turunnya surah Hud. Dan kita tahu kan, kalau Nabi kena hijrah, kenapa Nabi kena hijrah? Kerana kita tahu ada manusia yang mengugut untuk membunuh Nabi SAW. Kenapa Allah turun ke surah Hud itu? Apa kaitan Nabi SAW nak kena keluar hijrah? InsyaAllah nanti kita akan Dicarakan. Baik, tuan-tuan perempuan, rahimani, rahimakumullah. Surah Hud ini, kalau kita uh, bahagikan keseluruhan ayatlah, walaupun lima ayat pertama berada pada juzuk yang ke-11, kita ambil kembali lima ayat itu kerana kita nak letakkan uh, ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-24 di dalam Surah Hud adalah ayat-ayat itu uh, memberikan tumpuan kepada menceritakan tentang dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan apakah cabarannya yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lalui sepanjang Nabi berdakwah. 24 ayat yang pertama untuk segmen surah Hud ini adalah memberi tumpuan kepada siapa? Memberi cerita tentang apa? Cerita tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sebut tentang Nabi ini, tentang Rasul ini, dia mesti ada kaitan dengan Al-Quranul Karim. Sebab Al-Quran tak dapat difisahkan dengan kerasulan. So kalau sebut saja Nabi Muhammad, mesti akan dikaitkan dengan wahyu al-Quran yang Allah turunkan. Kenapa nak kaitkan? Kerana Nabi nak berdakwah, dia nak menyampaikan dakwah, memberi peringatan, memberi nasihat, memberi petunjuk mesti nabi berdasarkan kepada wahyu al-Quranul Karim. Okay, itulah seberingkas 24 ayat yang pertama dalam surah Qaf. Ya. Sekejap lagi saya akan tunjukkan lagi uh, dia, sedikit perincian uh, bagi 24 ayat yang pertama ni. Okey, kita tengok teruslah kepada perincian dia. Okey, kalau kita lihat uh, uh, sedikit perincian 24 ayat yang pertama ni, okey, kita akan dapati kandungan satu. Kalau saya sebut kandungan satu, kita kena tengok pada nota itulah. Uh, kandungan satu. 24 ayat yang pertama kita namakan ia sebagai uh, kandungan satu ataupun boleh kata-kata bahagian satulah segmen bagi surah Hud ini cerita tentang dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita nak perincikanlah dakwah Nabi ni tentang apa, apa cabaran dia, okey saya ada letakkan sebagai uh, sebagai contoh saja ini bukanlah lengkap tidak ya nak lengkap seperti yang kita katakan sebelum ni memang kena baca daripada satu ayat kepada satu ayat tetapi ayat-ayat itu saya buat karomusannya 24 ayat itu dia terbahagi kepada dua perbincangan yang pertama tentang wahyu al-Quran cerita tentang al-Quran itu sendiri dan juga berkaitan dengan tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang kita katakan tadi, wahyu al-Quran tidak boleh dipisahkan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu kalau kita baca lagi ayat-ayatnya dalam kumpulan ayat 1 sampai 24 itu, tuan-tuan akan menemukan ada di kalangan manusia yang di Madinah itu yang menolak wahyu Al-Quran. Macam-macam mereka kata tentang Al-Quran. Termasuklah mereka menuduh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang reka Al-Quran. Nabi yang buat Quran tu. Okey. Dalam masa yang sama, ada di kalangan manusia yang menerima, meyakini isi kandungan Al Quran. Mereka dengar cakap Nabi, mereka terima Nabi ini sebagai seorang Rasul. Okay, jadi tentang cuma dalam nota ni saya tidak letakkan. Okey ayat yang keberapa, ayat yang keberapa? Ha, Tuan-tuan boleh lihat telah. Sebab apa saya tak letakkan tak, tak letakkan kerana ayat-ayatnya tu dia si saling uh, saling bertukar topik. Maksud dia begini. Mula-mula sebut tentang wahyu Quran, lepas tu cerita pasal Rasul, lepas tu dia ulang balik wahyu Quran dia macam tu. Okay, tapi kita boleh katakan maklumat ni kalau kita baca 24 ayat pertama kita jumpa maklumat ni. Ha, yang menolak dan yang menerima. Okey, Bukan sekadar Allah menceritakan yang ada yang menolak wahyu Quran. Ada yang menolak uh, pangkat Rasul kepada Nabi Muhammad SAW itu, Allah juga telah menyebutkan balasan di hari akhirat bagi sesiapa yang menolak wahyu Quran. Mendustakan menyatakan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga Allah menerangkan kalau yang beriman yang menerima wahyu Quran dia tahu itu dari Allah. Dia mendengar apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan pun ada Allah sebutkan di dalam kumpulan ayat yang 24 yang pertama. Baik, tetaplah rahimani wa Kenapa eh uh, kenapa maksudnya begini? Soalannya adalah okey. Eh uh, kenapa tak boleh tolak wahyu Quran? Apa kata dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Betul kita sebut pada ke awal kan? Okey, eh, dia begini. Kalau ada orang tak percaya Al-Quran itu memang kalamullah memang perkataan Allah yang telah Allah turunkan kepada Nabi. Kalau orang tolak je wahyu Quran, maknanya tak ada pusilah kerasulan Nabi ni. Sebab apa? Sebab Nabi nak berdakwah, dia perlukan wahyu. Jadi kalau orang tolak wahyu tu, maknanya dia akan menolak juga tentang kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga sebaliknya. Kalau ada orang tak percaya Nabi sallallahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah utusan Allah. Maka macam mana mereka boleh percaya al-Quran Nabi baca? Ya, dia begitu. Dia dia tak boleh, dia tak boleh tolak wahyu Quran, dia boleh menerima kerasulan Nabi, tidak. Kalau dia menolak wahyu Quran, kalau dia tak percaya Quran itu adalah adalah wahyu dari Allah maka secara tak langsung dia akan menolaklah kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, tazaburahi mani wa rahimakumullah. Itulah segmen bahagian yang pertama, kandungan yang pertama bagi 24 ayat pertama dalam surah Hud. Okey, kita lanjutkan bagi kandungan yang kedua di dalam surah Hud. Okey. Kandungan yang kedua kita Ambil daripada ayat nombor 25 Sampai ayat nombor 99 hmm, Banyak juga ayat tu Kan lebih kurang kita boleh kata dalam berapa ayat 70 apa uh, 74 kan eh? Kita boleh kata ayatnya banyak kan Banyak kan daripada 123 ayat kesemuanya Ayat 25 sampai 99 dia berkaitan dengan cerita tujuh rasul yang Allah pernah hantar kepada umat-umat terdahulu dan apakah cabaran yang dihadapi oleh tujuh rasul tersebut tujuh rasul tersebut siapa mereka ini dan apa cabaran yang mereka hadapi Okay, kita lihat uh, perincian dia pada bahagian yang kandungan yang kedua dakwah tujuh rasul itu. Okay, siapa tujuh rasul itu? Okay, tujuh rasul itu kalau tuan-tuan lihat pada pecahan ayat tuan-tuan akan temukan ayat 25 sehingga 49 Allah mulakan dengan kisah nabi Allah Nuh alaihi muslimatu wassalam kemudian Allah lanjutkan lagi pada ayat 50 sehingga ayat nombor 60 kisah nabi Allah Hud alaihi muslimatu wassalam kisah nabi Allah Hud inilah yang menjadi perbincangan kita pada malam ni kisah nabi Allah Hud ni rupa-rupanya bukan kisah nabi Hud saja yang ada dalam surah Hud ada kisah nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam kemudian ada kisah Nabi Saleh ayat 61 sampai 68 kemudian Allah panjangkan lagi dengan kisah Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wa salam ayat 69 sampai 76 Kemudian Allah kemukakan lagi kisah rasul yang berikutnya iaitu kisah Nabi Allah Lut alaihi salatu wassalam ayat 77 sehingga 83 dan Allah juga memuatkan kisah Nabi Allah Syuaib alaihi salatu wassalam bermula ayat 84 sehingga ayat nombor 95 dan ditutup dengan kisah Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam ayat 96 sampai lah ayat 99 jadi kisah Nabi Musa ni ayatnya sangat sedikit berbanding dengan kisah nabi-nabi yang sebelumnya yang terletak di dalam susunan ayat-ayat di dalam surah Kenapa Allah perlu paparkan tujuh Rasul ini? Tentuan tuan surah Hud ini dia uh, method, maksudnya uh, metodologi uh, surah Hud ini pendekatan dia sebenarnya hampir sama macam uh, pendekatan dalam surah Al-A'raf yang kita pernah belajar sebelum ni kita menemukan tentang ramainya penyebutan Nabi, Nabi. Baik. Tuan-tuan perempuan, rahimahalihim, rahimahakumullah. Daripada kisah tujuh Nabi ini, termasuklah Nabi Hud itu yang menjadi nama surah ini, apa yang mereka alami sebenarnya? Okey. Untuk kita mengetahui dengan lebih lanjut, Uh, sudah pastilah kita kena baca bagi setiap ayat yang telah pun disenaraikan. Jadi kalau tu kalau kalau tu nak tahu Nabi Allah Nuh ni dia buat apa, dia cakap apa, apa kaum dia kata pada dia, umat dia kata, maka tuan-tuan kenalah membaca daripada satu ayat kepada satu ayat. Jadi dalam nota yang saya paparkan pengisian yang saya nak Kita buat sesi ulang kaji ni uh, Memang kita uh, Tidak dapat Untuk menenaraikan keseluruhan Daripada ayat 25, 49 ni cerita tentang apa Kalau nak disenaraikan boleh tuan-tuan sebenarnya Cuma Cuma kita tak ada uh, Waktu yang mencukup Waktu tu cukup Tapi kita tak tak ada waktu yang kita boleh gunakan dalam sisi ini untuk bentang uh, daripada satu ayat kepada satu ayat. Cuma saya sebutkan secara kasar sahaja tentang kisah tujuh rasul ini apa uh, rasul apa yang Allah ceritakan di dalam surah hud. Baik, tadhakurum rahimani wa rahimakumullah. Apabila kita dah menemukan segmen bahagian yang kedua surah Hud ini kandungan yang kedua maka eloklah kalau saya ambil ruang yang ada ni untuk menjelaskan dari sudut mengapa surah ini diambil daripada nama Nabi Hud sedangkan bukan Nabi Hud seorang yang Allah sebutkan dalam surah ini Kan? kenapa tak letak surah itu dengan nama surah Faleh? kenapa surah itu tak diletakkan dengan nama surah lut kenapa surah itu tak diletakkan dengan nama surah syuaib ataupun surah musa kenapa diletakkan dengan nama surah hud persoalan itulah ia dapat dirungkaikan jika tuan-tuan dan puan-puan mempelajari perincian penamaan bagi setiap surah. Sesiapa yang pernah mengikuti yang mana modul yang sebelum ini Akademi Tadabur Malaysia, kita dah selesai bincang 100% 14 nama surah telah kita bincangkan termasuklah perbincangan tentang nama bagi surah Hud. Okay. namun begitu seperti yang kita katakan pada peringkat awal, sinopsis 30 juzuk yang kita lalui hampir setiap hari ini kita sebenarnya menggabungkan tiga modul Modul yang pertama kita gabungkan modul untuk membincangkan segmen segmen ayat yang dalam surah tersebut. Yang kedua kita akan menggunakan ruang yang ada memberikan kupasan ringkas tentang kenapa surah itu dipilih dinamakan seperti mana nama surah Hud ini. Dan yang ketiga kita mengambil Uh, pendekatan modul yang berikutnya kita gabungkan iaitu kita melihat uh, pembukaan pendekatan melihat pembukaan surah dan penutupan surah begitu juga kita menggunakan pendekatan pembukaan juzuk dan juga penutupan sesuatu juzuk nah, itulah tiga uh, modul yang kita gabungkan jadi tuan-tuan dan puan rahimahullah kita lanjutkan dengan mencari jawapan kenapa Allah pilih nama Hud ini untuk dijadikan sebagai nama surah. Dari sudut jumlah ayat, taklah banyak macam uh, ah, kisah Nabi Nuh ke? Kan? Okay, kenapa? Okay. Untuk mengetahuinya, kita kena lihat terlebih dahulu Okay, untuk kita bincang ni kita kena tengok uh, konteks dia, perspektif dia dari 123 ayat ini sahaja. Okay, jadi kalau kita lihat begini. Okay, so terlihat perhatikan baik-baik. Saya nukilkan ni ya, macam mana reaksi balas kaum Nabi Allah Nuh kepada Nabi Nuh. Okay, kita nak tengok kenapa kita perlu tahu reaksi balas kaum Nabi Allah Nuh kerana kita nak jawapan mana lebih tough mana lebih susah mana lebih mencabar kerana banyak-banyak umat yang Allah hantar kepada setiap rasul ni siapa umat dia sangat mencabar yang paling kuat menentang yang keras yang tega di dalam kesesakan jadi untuk tahu tu kita kena buat perbandingan lah. Jadi kita kena lihat dulu apa contoh ucapan kaum Nabi Allah Nuh alaihi salam kepada Nabi Nuh. Okay, ini ringkas saja. Kalau kita baca pada ayat nombor 27, ketua-ketua orang kafir di kalangan kaum Nabi Allah Nuh. Lho. Kalau kita baca pada ayat ini, mereka menolak kerasulan Nabi Nuh tu. Mereka tak percaya Nabi Nuh adalah utusan Allah. Kenapa? Sebab mereka kata, kenapa utusan Allah ni manusia macam mereka? Kalau Nabi Nuh boleh jadi utusan Allah, kenapa kami tak boleh? lepas tu, mereka merendah-rendahkan pengikut-pengikut Nabi Allah Nuh yang beriman kepada Nabi Nuh mereka memplekihkan follower yang ikut Nabi Nuh yang beriman tu dan mereka juga telah merendahkan Nabi Allah Nuh mereka kata apa kesemewaan kau Nuh yang mengatasi kami kan sehingga engkau boleh jadi rasul ni kenapa apa yang lebih sangat pada engkau apa hebatnya engkau ni lepas tu mereka kata apa apa pun Nuh kami tak percaya engkau ni seorang yang berkata benar Okay, itu ayat kaum ucapan Nabi Nuh. Kalau kita baca dalam ucapan kaum Nabi Allah Salih pula. Okay, tuan-tuan, kita lihat apa reaksi balas kaum Nabi Allah Salih. Kalau kita baca kaum Nabi Allah Salih ni, mereka kata kepada Nabi Allah Salih apa? Mereka kata, wahai Salih, kau ni sejak dari Rasul ni, kau ni tak boleh harap. Sebelum ni kau lah kami harapkan kau. Tapi kau ni tengok dah jadi lain macam. Kan dah berbeza sangat dengan apa yang sebelumnya. Lepas tu kaum Nabi Allah swt kata lagi. Ha, mereka kata, kenapa engkau nak larang kami? Kami nak buat ibadat. Menyembah nak buat ibadat yang nenek moyang kami buat dulu. Ha, sesungguhnya kami ni sebenarnya macam tak caya lah kau ni sebenarnya cakap betul ke kau ni utusan Tuhan atau kau ni uh, bukan so mereka ragu-ragu okay, cuba bandingkan ucapan kaum Nabi Allah Saleh dengan Nabi Allah Nabi Allah Nuh alaih salatu wa mana lebih keras berbanding kedua-duanya tengok salah satu okay, kita tengok contoh lain saya nak bawa pula ucapan kaum Nabi Allah Shu'id pula. Ketika mereka memberikan reaksi kepada Nabi Shu'id. Mereka kata, Wahai Shu'id, adakah kerana kau ni solat? Kau nak minta kami ni tinggal apa yang kami telah sembah seperti mana nenek kami sembah dulu? Lepas tu dia kata, apakah kau ni apakah kau yang penyantun lagi berakal kau ni betul ke wahai syu'ib okay, kita tengok ayat dia kan bandingkan ucapan kaum Nabi Allah syu'ib ucapan kaum Nabi Allah salih dengan ucapan kaum Nabi Allah uh, okay, sebab apa uh, ucapan kaum Nabi Allah no. mana yang lebih keras Okay. Kita lihat pula ucapan Kaum Mu'ad terhadap Nabi Hud. Ini kita nak tengok. Mana lebih keras? Mana lagi kaum yang lebih teruk berbanding dengan kaum Nabi Allah Hud? Okay, mari kita lihat ayat-ayat yang berkenaan dengan Nabi Allah Hud. Seperti yang kita sebutkan tadi bermula ayat 50 sampai 60. Contoh kan? Okay, kita dah sebut. Okay, mari kita lihat apa di apa ayat dia. Pastikan bab itu orang imam dia Kita okay, tengok bentuk ayat dia. Mereka berkata kepada Nabi Hud. Mereka kata Hud, Engkau ni kalau nak kalau kau nak mengangkung kau ni Rasul, kalau kau tak bawa bukti kepada kami, kau tak tunjuk kamu juga kepada kami ni tunjuk bukti." mereka takkan apa? Mereka takkan percaya. Maknanya kalau sekadar Nabi Allah hod kata aku ni rasul-rasul, mereka tak nak percaya. Mereka nak bukti. Maknanya mereka ni nak beriman kena tengok bukti dulu. Lepas tu yang kedua mereka kata hmm kami takkan tinggallah penyembahan tuhan-tuhan kami. Hanya hanya kerana hanya kerana sebab engkau cakap kami perlu tinggalkan semua kami. No, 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 no. Mereka kata, takkan, takkan. Lepas tu tak sekut dengan kadar itu. Mereka kata apa? Wa ma nahnu Mereka kata, kami sekali-kali tidak sama sekali akan percaya kepada kamu. Oh, tengok kalau kita tengok, perhatikan ayat ni macam, dia pun ni teruk sangat. Maknanya, Maknanya memang kita kata syirik tegar lah. Kan? Tapi tak cukup dengan tu, tu tuan. Apa lagi yang mereka nak kata kepada Nabi Allah Hud? Okay, ada ayat dia dekat 54. Tapi ayat 54 ni dia sampai kat sini je. Ah, ha, dia sampai dekat sini saja Ucapan kaum Nabi Allah Hud kepada Nabi Hud. Mereka kata apa? Mereka kata, kau ni, Hud. Kami tengok kau ni gila lah, Hud. Kan? Penyakit gila yang kau dapat tu, Hud. Sebenarnya itulah penyakit yang Tuhan kami telah bagi dekat engkau. Kata, kata siapa ni? Kata, kau Ad kepada Nabi Allah, Hud. Tapi mereka nak buat apa lagi? Ada lagi. Tapi tuan kena baca dulu. Apa jawapan balas Nabi Allah Khud? Okay. Okey. Sebelum kita tengok apa jawapan balas Nabi Allah Khud, kita dah dapat tadi maklumat siapa kaum yang sangat tega yang sangat degil di dalam nak merubah sembahan yang selama ni menyembah patung dan berhala kepada nak menyembah Allah. Kalau bagi saya, saya dapati ucapan kaum dalam surah Khud ini lebih kata -kata, yang paling keras lah. yang paling kita kata yang, yang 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 paling yang paling apa yang paling tegal lah yang paling maksud yang paling yang paling taksub sangat ekstrim sangat dengan agama nenek moyang mereka. Okey. Tapi bukan sekadar tu juga tuan puan ya. Ada lagi ayat dia. Ada lagi yang mereka nak buat kepada hut ni. Kita kena bacalah pada ayat yang berikutnya. Ayat 554 dan 55. Kalau kita baca sambungan ayat 54 ni, Nabi Allah Hud dia jawab balik. Dia jawab, dia tak duduk diam je. Dia. Dia jawab. Dia kata sesungguhnya aku ni kalau kau tak percaya aku ni Rasul, aku jadikan Allah itulah sebagai saksi aku. Oh, sebab kan mereka tak percaya khud ni orang macam manusia macam mereka boleh jadi nabi ke? Kan? Eh, oh bukan. Uh, apa apa ni? Maksudnya uh, mereka tak percayalah kan sebab kalau kalau utusan Allah mesti dia ni istimewa, malaikat ke, tapi kenapa manusia macam dua orang ni khot pula jadi rasul? Jadi Nabi Allah khot ni pun dia bagi jawapan dia kata kalau kau tak percaya sangat saksi dia Allah. Maksud saksi paling kuat adalah Allah. Dan Nabi Allah kata dan korang semua saksikan bahawa aku ni tak sama macam korang. Aku melepaskan diri daripada apa yang kamu setuju. Okay, Nabi Allah Hud jawab. Lepas tu tuan-tuan ada lagi satu ayat. Ayat ni penting juga untuk mengetahui kenapa dipilihnya surah Hud ya Nabi Hud ini dijadikan nama surah. Okey kalau kita baca ayat nombor 54 saya letakkan dekat situ ayat tu Nabi Allah Hud dia cakap apa dia kata minduhihi dengan selainnya. Okay, maksudnya Nabi Allah dia sambung Tadi dia kata apa? Dia kata sesungguhnya aku berlepas diri daripada apa yang kamu sekutukan dan selain daripada Allah itu. Nabi Nabi huk kata apa? Aku dah cakap, aku dah sampaikan. Korang buat macam mana? Korang nak syirikkan Tuhan ke apa? Aku berlepas diri. Aku tak aku dah sampaikan. Aku berlepas diri daripada menyembah termasuk tuhan yang selainnya. Lepas tu Nabi Allah Hud cabar diorang. Orang oh, Nabi Allah cabar kaum Ad ni. Apa cabaran dia? Nabi Nabi, Nabi, Nabi Hud cakap, fakiduni jamia." Nabi Hud kata, Kau rancanglah, kau buatlah konspirasi apa pun, kau buat planilah apa-apapun, tipu daya kamu ni semua terhadap aku." maksudnya nabi oi kata apa kau nak buat apa dekat aku kau nak bunuh aku kau nak rejam aku kenapa saya cakap nak bunuh nak rejam sebab kita tahu pun memang ada ayat-ayat lain memang nabi-nabi ni kalau dia kalau mereka kena ugut mereka akan dugut direjam akan ugut dibunuh jadi nabi Allah cabar berani tau nabi Allah ni Dia kata korang buatlah korang nak buat apa kat aku apa kau nak kau ada rancangan apa nak buat pada aku kau rancangkanlah lepas tu tengok nabi Allah khut jawab lagi uh, dan janganlah kamu memberi tangguh kepadaku maksudnya Nabi Allah kata apa kalau kau nak buat sekarang buatlah tak perlu tunggu esok lah tak perlu tengok minggu depan lah tak perlu tunggulah berbulan-bulan baru nak buat tindakan nak buat-buat sekarang tak perlu tangguh-tangguh Orang oh, tengok beraninya Nabi Allah Khud. Dalam masa yang sama, Nabi Allah Khud, dia bukanlah cakap sekadar macam meninggi diri kan. Oh beraninya Khud tak. Tetapi Nabi Allah Khud, dia menyandarkan keberanian dia tadi tu. Yang dia cabar tadi tu. Dia kata apa? Inni tawakkaltu ala Allahi Rabbi wa Rabbikum ma min dabatin akhidun binasiyatiha. Nabi Allah kata apa? Kan, apa pun cabaran aku, apa pun kau nak buat kata Nabi Allah, sesungguhnya aku telah bertawakal kepada Allah. Man Nabi Al ni apa? Dia kata aku serahkan apa apa saja tipu daya kamu, kamu nak rancang apa, kau nak buat konspirasi apa, aku serahkan semua tu kepada Allah yang mana Allah itu adalah Tuhan aku yang ciptakan aku yang pelihara aku dan Tuhan yang sama juga yang ciptakan kamu yang akan memelihara kamu. Oh tengok ucapan Nabi Allah alaihi salatu wassalam. Tuan-tuan. Tuan-tuan tak jumpa ucapan yang seperti ini ada pada kisah nabi-nabi yang lain tadi. dia punya ugut dia tu, ancaman tu tak sama seperti mana Nabi Hud dalam konteks cerita dalam surah ni. tentu jangan keluar daripada istilah surah ni, maksudnya dalam surah ini nabi-nabi yang tujuh termasuk tu, Nabi Hud tadi kita dapati Nabi Hud ni lebih apa Lebih besar cabaran dia Lebih besar ugutan dia Lepas tu lebih keras kepala uh, Kesyirikan Yang sangat mendalam Yang ada pada kaum Nabi Allah Hud Iaitu kaum Ad Justru itu Justru itu uh, dipilih surah ini dengan nama surah Hud. Jadi terdapatlah sedikit sebanyak jawapan kenapa dipilih nama surah tu Hud kerana tentang tahu dah. Kan dari sudut dakwah Nabi Hud cabaran dia dapat dan orang yang dia nak dakwah tu macam mana perangai dia. Betapa teruknya mereka ini. Baik, tuan-tuan perempuan, rahimani, rahimahkumullah. Saya rasa cukuplah dengan penerangan ringkas bagi mendapatkan nama bagi surah tersebut. Jadi, apa yang saya nak teruskan, akhirnya tuan-tuan, uh, kaum ad ni pun Allah binasakan. Okey, Allah binasakan. Tapi cara Allah nak kata mereka dapat binasa ni dengan bentuk macam mana? Allah kata min azabin ghalis mereka dapat azab yang sangat keras. ayat ni Allah nak sebut siapa yang ikut Nabi Hud dia selamat. Allah selamatkan mereka daripada azab yang keras azabin ghalil. Uh, maknanya kaum Ad ini mereka dapat azab yang keras. Lepas tu kalau kita baca ayat nombor 59 Allah membuat Allah memberikan gelaran kepada kaum Ad ini terutama kepada uh, apa kepada ketua-ketua kaum Ad otak-otak yang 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 otai yang jahat-jahat tu Allah panggil mereka apa jabarin <laughs> mereka ini yang bermaharaja lila lagi keras kepala. Ah uh, maksudnya mereka ni suka-suka nak buat apa. Lepas tu mereka lagi ani jabarin ani din. Uh, yang ingkar yang keras kepala. Uh, daripada ayat ni tuan-tuan kita mendapati. Okey, kita mendapati. tadi kat mana ah ha, ni dekat kandungan 3 ni ayat 100 sampai 123 maknanya Dekat dalam uh, 23 ayat terakhir surah hud ini Allah menyebut tentang Allah menyebut tentang ni dekat 23 ayat terakhir surah hud ini Allah menceritakan tentang apa faedah yang nabi dapat apa hikmah, apa pengajaran, apa teladan, apa petunjuk yang Nabi SAW dapat daripada cerita tujuh Rasul yang berada pada ayat 25 sampai 99. Itulah kandungan tiga. Dan menariknya, ayat yang Nabi Allah Ta'ala sebut Nabi Muhammad ni, dia ada persamaan macam ucapan Nabi Allah khud, ketika menjawab balas apa yang diucapkan oleh kaumnya. Kita nak tengok tak? Ayat ini. Inilah bijaksananya Allah dalam dia menyusun ayat. Kalau kita tak kalau kita tak ambil masa untuk mengamati, mungkin kita macam kita akan abaikan persamaan itu. Jadi kalau kita tengok ayat contoh, ya, kita tengok kandungan tiga. Ya. Kandungan tiga ni kita tak ambil ke semua ayat. Dan nota ni saya tak terjemah, saya tak letaklah 23 ayat terakhir. Ayat 100, 101, satu, seratus dua sampai seratus tiga. Cuma saya buat beberapa contoh saja. Nak menampakkan ketepatan, kesesuaian pemilihan Nabi Hud itu dijadikan nama surah. Okey, kita lihat ya kandungan nombor tiga. Okey, kita tengok ayat ni. Saya buat satu contoh dalam ayat tu. Kita tengok apa yang Allah pesan kepada Nabi SAW dekat kandungan tiga ni. Segmen untuk kandungan tiga ini. Okey, kita lihat ayat nombor seratus. Ini saya ambil satu contoh saja. Ayat nombor seratus. Allah kata, ذَلِكَ مِنْ أَمْبَاءِ الْقُرَى نَقُصُّهُ عَلِيْهُ Tuhan kata yang demikian itu ialah sebahagian daripada berita-berita penduduk negeri yang dulu-dulu yang kami binasakan. Itulah kita kaum musanya, kaum-kaum tu lah kata yang kau tahu tu Muhammad itu sebahagian je daripada penduduk yang kami telah binasakan. Kami ceritakan kepadamu wahai Muhammad. Maknanya Allah tak cerita ke semua lah maksudnya Allah cerita, Allah dia yang tahu apa lagi yang berlaku dengan lebih detail. Ha, tapi Allah cerita sebahagian daripadanya. Allah kata dalam tujuh dalam umat-umat terdahulu ni tujuh rusul tadi tu kaum mereka ni ada yang kau tak jumpa dah kesan dia, kampung dia mana. Tak ada sakibaki dah, tak ada langsung dah. Tapi Tuhan kata ada lagi yang wujud. Boleh nampak dia punya sakibaki sakibaki kesan dia macam dia tahu kan kaum Nabi Allah lut nampak tempat tinggal mereka ada lagi dia punya kesan iaitu kaum Ad masih ada lagi uh, kaum Nabi Allah Saleh masih ada lagi uh, okey kemudian kita lanjutkan kita nak terus pergi ayat 120 boleh tuan-tuan uh, saya terus lompat pergi ayat 120 lah untuk menunjukkan uh, Bagaimana bagaimana taujihat macam mana pesanan-pesanan Allah kepada rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam ni Okay, kalau kita baca ayat 120, kita akan mendapati Allah kata apa? Setiap berita daripada berita para rasul itu, rasul-rasul yang mana yang tujuh tadi itu, kami ceritakan kepada Muhammad adalah untuk kuatkan hati engkau Muhammad maksudnya Allah nak kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam engkau dapat tahu tujuh cerita ni Muhammad adalah untuk bagi motivasi kepada engkau Supaya kau kuat semangat. Kau kental. Kau sabar. Kau berani Muhammad. Okey Allah sebut ikmah dia kan. Lepas tu kita tengok. Ayat yang berikutnya. Ini ha, nak masuk ayat hujung dah ni. Satu dua satu. Satu dua tiga. Dan satu dua tiga. Tengok ya. Tiga ayat terakhir surah Hud. Lepas ni kan baik-baik. Ada persamaan tak? Macam ucapan Nabi Allah Hud seperti kita jumpa dekat ayat 55 dengan ayat 56. Tadi dekat nota ni saya dah letakkan kan. Apa ucapan Nabi Allah khut. reaksi balas dia kepada kaum Ad. Kita tengok ada persamaan tak ayat dia. Tengok ya. Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi Muhammad. Okay, ingat tuan-tuan ayat 100, ayat 100. Surah Hud sampai 123 dia ayat itu sasarannya kepada siapa ditujukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ayat itu. Okey, jadi Allah kata dan katakanlah wahai Muhammad kepada orang yang tak beriman. I'malu ala makanatikum inna amilun. Tengok Nabi cabar. Tengok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencabar penduduk Mekah ni kan seperti mana Nabi Hud pernah cabar kaum Ad ni tengok Nabi kata apa lakukanlah apa saja yang kamu ingin lakukan ha, ada persamaan tak macam Nabi Nabi Hud cakap Nabi Hud kata kan dia kata, kata korang ada tipu daya apa nak buat kat aku silakan Nabi Hud kata tak perlu bagi tanggung sama macam Nabi kata Nabi cabar kan kau Arab musyrikin kau lakukanlah apa saja yang kau nak lakukan Okay. Kita tengok ayat yang berikutnya 1 2 2 ayat 1 2 3 Nabi uh, lepas tu Nabi Allah kata apa? Eh, Nabi SAW kata apa? Wantaziru inna muntaziru. Nabi kata dan tunggulah. Sesungguhnya kami juga menunggu. Maksudnya Nabi kata, kau nak buat apa yang kau nak buat? Kau buat. Kau nak tengok jadi apa dekat aku kan? Aku mati ke? Aku cedera ke? kata nabi kau tunggu kau tunggu kau tengok kata nabi kau tengok nanti kata nabi sallallahu alaihi wasallam dan aku pun kata nabi akan tengok kau orang nabi kata kalau kau orang tunggu aku ni mati kalau kau tunggu aku ni binasa kata nabi okey aku pun tunggu kau orang semua nak tengok siapa menang siapa kalah okey kita faham tak ayat ni eh okay. tak ingat ya ayat ni saya sebut tadi mula-mula bila dia turun pada penghujung-penghujung Nabi nak keluar hijrah. Jadi Allah turunkan Allah turunkan surah Khud ni nak bagi Nabi motivasi, Nabi belajar dengan seni-seni dia. Rasul-rasul terdahulu antara rasul yang Nabi paparkan, Allah paparkan adalah Khud. Kemudian kita tengok ayat yang terakhir sekali surah Khud sama ustaz seperti ayat yang ter, ayat yang hujung-hujung ucapan Nabi Allah kepada kaum Ad. Nabi kata apa? Nabi kata walillahi ghaibus samawati wal ardi wa ilayhi yurja'ul amru kullu. Nabi kata Allah jualah yang mengetahui rahsia langit dan bumi, kurang padanya lah dikembalikan segala urusan. Maka sembahlah dia dan berserah diri kepadanya. Okey. Dekat ayat ni kita tengok ya macam mana Allah memerintahkan Nabi ini sama seperti mana Nabi Hud dia serahkan diri dia kepada Allah. Allah kata, maka sembahlah dia serta berserahlah kepadanya. Okay. Jelas dalam Allah rahimah ini, urahimukumullah. Dan rohmu tidak sekali kamu sekali lalai, tak ada apa yang kamu lakukan. Ha, jadi ayat ni sebenarnya, kalau kita tengok ayat ni sama tak macam Nabi Allah Nabi Allah Hud cuba tengok ayat 56 kan Nabi Allah Hud kan dia kata sesungguhnya aku telah bertawakal kepada Allah kalau kita baca ayat 1 2 3 tadi Allah pesan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa dia Allah kata apa Fa'buduhu wa tawakkal alaih. sembahlah dia beribadat kepada dia dan berserahkanlah wa tawakkal alaih di sini kita dapat jawapan kisah Nabi Allah itu memanglah patut dijadikan sebagai nama surah kerana ayat-ayat dalam surah Hud ini walaupun kita tahu 24 ayat pertama sebut tentang dakwah Nabi Muhammad ayat 100 sampai 1 2 3 surah Hud tentang Nabi Muhammad tetapi untuk bagi Nabi motivasi lebih, lebih cekal, lebih tabah, maka dipilih Nabi Hud itu untuk dipaparkan bersama dengan Nabi dan Rasul yang lain. Wallahu ta'ala alam, maka kita selesailah surah Hud. Segmen dia, tetapi yang paling penting surah Hud ni sebenarnya Allah Ta'ala nak apa yang kita sebenarnya dapat belajar uh, Dari sudut tujuan surah Hud Kita okay, tahulah surah Hud tu ada tiga kandungan Ada tujuan Rasul Surah tu pula nama surah Hud okay, Kesimpulan dia adalah Surah Hud ini sebenarnya Surah yang Allah Ta'ala nak didik kita Supaya apa Tentau Teguh pendirian kuatkan azam semangat untuk mengajak manusia ke arah mengesakan Allah sifat kental teguh pendirian berani tak takut ia ada pada kisah nabi Hud, seperti mana yang kita telah sebutkan sebentar tadi jadi apabila kita masuk juzuk yang ke-12 di kita dapatlah sebahagian darinya Allah ajak kita apa kuatkan semangat tabah sabar cekal berani dalam dalam mendakwahi manusia walaupun orang ugut kita macam-macam orang nak buat tipu daya orang nak buat konspirasi apa pun orang nak buat Oh, nak sekat kita ke apa ke? Nak penjagakan ke? Nak apa ke? Bacalah surah Hud. Antaranya kita dapatlah. Dan menariknya, kenapa surah Yusuf Allah letakkan selepas surah Hud? Kenapa cerita Nabi Yusuf itu Allah letakkan ia? Sebenarnya memang surah Yusuf tu turun selepas surah Hud. Kenapa surah Yusuf tu dia berada selepas surah Hud? Dan kita tahu kan Nabi Allah Yusuf, dia diancam bunuh tak? Banyak tak konspirasi yang dibuat kepada dia? Apa ujian yang ditempuh? Tapi Nabi Allah Yusuf selamat tak? Bukan sekadar selamat daripada dibunuh. Bukan sekadar selamat daripada lemas di dalam telaga, Tidak, tetapi akhirnya Nabi Allah Yusuf dia percaya dia menjadi seorang yang mempunyai kuasa memerintah bumi Mesir Jadi kisah Nabi Yusuf itu digabungkan dengan kisah Nabi Hud kita akan dapat jawapan dia pada hujung dalam surah Yusuf tu saya diletakkan di hujung dia perkaitan dia kita dapat belajar apa memang cantik tau juzuk ni dia cantik surah ni dia gabung dua ni seolah-olah kita dapat belajar Allah nak beritahu kepada Nabi Muhammad kan dan suruh tadi ingat tak kau kena cekal Muhammad berani Muhammad tabah Muhammad nak menyampaikan dakwah. Mereka nak bunuh kau. Mereka nak buat apa kepada kau Muhammad. Tak apa Muhammad. Kau kena kau cabar habis kau Muhammad. Kan? Tak apa. Kau tapi kau kena tawarkan Muhammad. Walaupun macam-macam orang nak buat Muhammad. Kau kena ambil contoh Muhammad. Macam mana khud itu berjaya. Berjaya daripada diazab oleh Allah. Berani dia menyampaikan dakwah dalam masa yang sama Allah nak kata apa Muhammad sekarang engkau bacalah kisah seorang manusia lain iaitu Nabi Yusuf yang dia telah dihalau dari rumahnya yang macam-macam orang nak buat kepada dia dia selamat tak dia selamat macam itulah wahai Muhammad engkau akan dihalau keluar daripada bumi Mekah Orang nak bunuh engkau Muhammad. Seperti mana orang nak buat kepada Nabi Hud. Dan seperti mana orang nak buat kepada Nabi Yusuf Muhammad. Kau kena ingat Muhammad. Walaupun kau dah, kau dah keluar daripada Mesir. Eh, kalau kau dah keluar daripada Mekah. Bukan bermana kau kalah. Tetapi Allah nak bagi kau kekejayaan. Seperti mana Nabi Yusuf. Dia mempolehi kejayaan. Eh, tak nampak tak sedikit perkaitan susunan surah tu? Ha, nah, maklumat seperti ini, insya Allah nanti bulan Ramadan, nanti kita akan belajar. Setiap hari bulan Ramadan, kita akan belajar hubungan di antara susunan surah dengan surah dengan surah dengan surah. Dengan surah supaya akhirnya kita mendapati memang cantik, memang tepat penyusunan surah-surah-surah-surah di dalam Al-Quranul Karim. Baik, tuan-tuan, kita terus masuk kepada segmen bagi Surah Yusuf. Mudah je Surah Yusuf nak faham. Kan? Sangat mudah nak faham dia sebab kita tahu kan Surah Yusuf ni dia bermula daripada kisah Nabi Yusuf bermula daripada ayat yang keempat lah. Tapi ayat tiga yang pertama ni kita bincang segmen dah ya kita termasuk Surah Yusuf dari surah segmen uh, surah Yusuf bagi juzuk 12 ni kan ayat 1 sampai 52 kita baca tadi jadi 52 ayat yang pertama ni kita pecahkan dulu tiga ayat pertama Allah nak menyebut tentang kebenaran Nabi Muhammad ini datangnya sebagai utusan Tuhan ketiga ayat yang pertama nah, tetapi apabila kita masuk So, ayat empat, dia dah bermula dah kisah Nabi Allah Yusuf. Sampailah ayat yang ratus lah. Ha, tapi sebab kita ni bincang juzuk dua belas, kita hanya sampai. Tengok ya, kita mula ayat empat dan kita tamat dia juzuk yang ke dua uh, belas ini. Kita tamat dia dengan ayat berapa? Dengan ayat nombor lima puluh tiga untuk dalam dalam sesi ni lah walaupun kita dah kata tadi mula-mula mula-mula ha, kejap mula-mula ha, dia sampai ayat nombor 52 surah Yusuf kan sampai 52, 52 ayat yang pertama ha, tapi sebab kita nak so sesuaikan dia dengan babak dengan adikan kita ambil lah sampai ayat nombor 53 okey jadi segmentasi bagi surah Yusuf ni Kita gunakan Pendekatan Babak dengan adigan Kalau yang sebelum ni kan Baru sebentar tadi kita belajar surah Hud kan Kita bagi tajuk Kita bagi kandungan satu Kandungan dua, kandungan tiga Ada setengah surah tu Kita pecahkan segmen tu macam Pembuka surah Bahagian satu, bahagian dua Bahagian tiga penutup surah. Tapi untuk pendekatan surah Yusuf ni sebab dia cerita. Sebab dia berbentuk penceritaan, maka kita ubah pendekatan dengan kita susun ia berbentuk babak, berbentuk adigan. So ayat segmen tu, kita sebab kita, kita, dia cerita kan, so kita tukar dia jadi babak dan adigan. Sebenarnya susunan babak dan adigan ni dalam tafsiri Zilalil Quran pun ada disebut oleh Syekh Uthub rahimahullah dalam buku Syekh Salah pun ada disebutkan tentang babak dan adigan. Okey daripada kesemualah ayat ya dalam surah Yusuf pasal Nabi Yusuf ni kalau kita bagikan babak dia boleh kita temukan ada 5 babak kesemuanya dan ada 22 adigan bagi kelima babak ini Maknanya babak ni tajuk yang besar Adigan berada pada setiap babak eh, Jom kita tengok Kalau ayat 4 Sampai ayat nombor 20 Ia berada pada babak yang pertama So segmen yang pertama uh, Iaitu 20 ayat yang pertama Surah Yusuf kita letakkan ia di bawah kumpulan babak satu. Babak satu ni pula terbahagi kepada enam adigan. Dan setiap adigan diwakili oleh ayat-ayat yang tertentu. Contoh, adigan satu ayat empat sampai enam. Dia berkisahkan tentang Nabi Allah Yusuf bermimpi. Tetapi kalau kita masuk adegan yang ke-6, ayat 19 dan sampai 20, itu kisah Nabi Allah Yusuf. Dia telah, dia dijual oleh orang yang jumpa dia di dalam telaga. Ha, itu adalah adegan dia. Apabila kita lanjutkan lagi pada ayat yang berikutnya, kita masuk ayat yang ke-21, sampai ayat 34 maka ia diletakkan di bawah babak yang kedua babak kedua ni babak yang bermula uh, ustaz uh, ustaz tertutup suara okey uh, babak yang kedua ni dia bermula daripada Nabi Allah Yusuf dia dibawa ke Mesir dan ia tamat pada adigan pada ayat Nabi Allah Yusuf dia doa dia nak masuk penjara kalau sebab duduk kat sini duduk rumah orang kaya ni kalau boleh bawa maksiat macam ni kan Maka lebih baik dipilih untuk masuk penjara ha, Itu adalah segmen yang kedua Bagi kumpulan ayat 21 sampai 34 Yang kita bagikan pada bapa dan adik Manakala ha, segmen yang berikutnya Iaitu kumpulan ayat bermula 35 sampai 53 ia adalah berada pada babak yang ketiga. Babak ketiga ni dia bermula daripada Nabi Yusuf dimasukkan ke dalam penjara walaupun tanpa berlakunya perbicaraan dan akhirnya ayat nombor 53 penghujung ayat tu uh, penghujung pada babak yang ketiga ini Kes Nabi Allah Yusuf dimasukkan ke dalam penjara telah dibicarakan semula. Kes dia itu telah dibuka semula untuk dibicarakan. Dan yang menjadi hakim yang membuka semula kes kenapa Nabi Yusuf dimasukkan dipenjarakan ini? Ia telah dibuat oleh raja yang telah bermimpi Uh, tujuh ekor lembu yang gemuk dimakan oleh tujuh ekor lembu yang kurus itu. Raja itulah yang telah memanggil kembali uh, apa Zulaikha, rakan-rakan dia dan Zulaikha. Contohlah kita kata perempuan yang moga Nabi Yusuf itu dan akhirnya didapati rupa-rupanya Nabi Yusuf dimasukkan ke dalam penjara tanpa sebarang kesalahan yang dia lakukan. Kenapa masuk sampai masuk penjara di juzuk yang ke uh, juzuk yang ke-12? Masuk penjara lepas tu mengaku bersalah. Ada kaitan tak dengan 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 ugutan ancaman orang-orang yang dia akan mengancam para nabi? Ya. Kita tengok watak macam dan sebelum ni kan mereka penjarakan Nabi Yusuf. Maksudnya ada kaitan dengan macam mana dakwah ni kena kental. Kita ambil surah Hud tu. Kena kental. Orang nak penjarakan lah. Penjaralah. Tak apalah. Janji kita tidak mengadai iman. Dia adalah sepersetia apa dia punya perkaitan dengan surah yang sebelumnya. Jadi selesailah segmen bagi surah Yusuf. 52 ayat yang pertama 52 ayat uh, yang membentuk juzuk yang ke-12 dan kita uh, tutup pengisian kita dengan menyebutkan apa tujuan Allah menurunkan surah Yusuf ini tujuan dia adalah Allah nak kita semua ini mengetahui mengakui bahawa kekuasaan Allah ni sangat sempurna, tak ada cacat cela dia. Kesempurnaan Allah ni sangat sempurna boleh kita dapati dalam surah Yusuf ni pada menghilangkan kesulitan. Bukan sekadar Allah hilangkan kesulitan, bahaya, ancaman, konspirasi tetapi Allah juga memberikan pertolongan. Apa nak buat? Apa nak jadi? Okay. Ada persamaan tak? Macam surah Hud. Ada persamaan tak? Kesinambungan tak? Dengan tujuan surah Hud. Jadi juzuk 12 ni, kalau kita kombinasikan antara tujuan surah Hud dengan tujuan surah yusuf ni agak-agak boleh tetap boleh gabung tak. Boleh nampak. tak? Ha, juzuk yang ke-12. jadi ha, kita masuk juzuk 12 ni juzuk yang macam mana? Juzuk 12 ni kan juzuk yang kita kena belajar ikut juzuk kan. Jadi tentuan ni tonton tetap belajar ni tentuan kena buat maksudnya macam ni juzuk 12 ni kita belajar juzuk yang Allah memberikan kita inspirasi dari sudut apa? Dari sudut uh, dari sudut kalau kita ada kesulitan kan kita sebagai pendakwa mengajak orang buat baik, cegah orang buat benda mungkar kan. Kalau ada orang mengancam kita, kata kita buka-bukan, orang tuduh kita macam-macam, orang ugut kita kan orang nak penjarakan kita kita tetap kena sampaikan. Kan? Walaupun orang nak ugut kita apa, kita sampaikan macam Nabi pun. Dalam masa yang sama, kita jangan bimbang. Kerana seorang manusia namanya Yusuf alaihi salam. Kan? Allah telah selamatkan dia. Allah telah jaga dia. Dan Allah bagi pertolongan kepada dia. Moga-moga kita semua memahami juzuk yang ke-12 pada malam ini dan insya-Allah nanti esok malam Isnin kita sambung lagi pada juzuk yang ke-13 dan kita lihat apakah yang Allah hendak beritahu kepada kita pada juzuk yang ke-13 yang mana juzuk 13 ni kita akan masuk tiga surah surah Yusuf Sepakat ayat dia masuk surah Ar-Ra'd dan juga surah Ibrahim. Insya-Allah kita jumpa malam esok pada juzuk yang ke-13. Saya buka mana-mana persoalan jika ada penambahan maklumat, pembetulan, penambahbaikan Dengan masa yang masih ada ni tuan-tuan silakan kalau tuan-tuan ada sebarang pertanyaan Uh, ustaz juzuk 12 ni kira uh, apa uh, juzuk yang khas buat untuk memberi motivasi uh, kepada para pendakwah lah maknanya jangan bimbang uh, uh, dengan apa yang uh, yang penolakan daripada orang yang didakwah tu Allah pasti akan bagi pertolongan betul ya yeah. kalau kita kalau kita tengok daripada uh, kisah nabi hud kan begitu juga dengan kisah Nabi Yusuf ya Allah lah sebaik-baik pemelihara kita tapi kita kena ada usaha dulu kan kena cakap juga walaupun kadang-kadang orang ugut kita nak pecat kita nak buang kerja pada kita ke betul tak contohlah maka betul dua surah tadi tu juzuk 12 ni dia memberikan kita motivasi semangat dan itulah fungsi al-Quranul Karim seperti mana yang Allah menyebut kenapa Allah cerita kisah-kisah nabi itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah untuk menguatkan semangat menguatkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam dan itulah yang kita temukan okay. Ada apa-apa pertanyaan tuan-tuan seterusnya jika ada mana-mana ulasan kalau ada kalau tiada kita bertemu insya-Allah pada malam yang berikutnya semoga-moga kita semakin nampak kita semakin jelas a uh, ke manakah al-Quran ini membawa kita apa sebenarnya yang Allah nak sampaikan kepada kita uh, pada setiap juzuk-juzuk di dalam al-Quranul Karim semoga-moga kita semakin uh, terbimbing kita semakin mendapat panduan kita semakin dapat menjadikan Al-Quran ini sebagai nurun cahaya huda petunjuk sebagai imam sebagai rahmat kepada hidup kita aku qul hadza wa astaghfirullah alazim wa billahi tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh